Dulian teramat mulia Paduka Seri Pengiran Perdana Wazir Sahibul Himmah Wal Wakar Pengiran Muda Muhammad Bulkiah Ibni Almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sadul Khairuddin petang tadi menerima mengadap Puan Yang Terutama Yang Jian, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Republik Rakyat China yang akan menamatkan perkhidmatan. Majlis mengadap berlangsung di Balai Penghadapan Bukit Kayangan. Puan Yang Terutama Yang Jian telah menyembahkan surat tauliah pelantikannya ke hadapan Majlis ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam pada 26 Januari 2015. Mesyuarat Pengurusan Haji Peringkat Menteri Musim Haji tahun 1440 Hijrah akan diadakan di Arab Saudi. Mesyuarat yang dikelolakan oleh Kementerian Haji Kerajaan Arab Saudi itu merupakan mesyuarat tahunan dengan negara-negara yang akan menghantar jemaah haji bagi musim haji tahun 1440 Hijrah. Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Bahrom bin Pengiran Haji Bahar Timbalan Menteri Hal Ehwal Agama bersama rombongan bertolak ke Arab Saudi pagi tadi bagi menghadiri mesyuarat berkenaan. Mesyuarat akan bincangkan mengenai hal ehwal urusan haji, penempatan, pengangkutan, penyediaan dan kemudahan bagi kebajikan dan keselesaan bakal jemaah haji bagi musim haji tahun depan. Rombongan juga akan mengadakan lawatan kerja ke tempat penginapan bakal jemaah haji negara Brunei Darussalam nanti. Antara yang berada di lapangan terbang antarabangsa Brunei, Abang Haji Muhammad Sarudin bin Haji Timbang, Timbalan Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Agama. Digital Payment Roadmap for Brunei Darussalam 2019-2025 merupakan salah satu inisiatif strategik ke arah transformasi industri pembayaran negara kepada pembayaran secara digital. Roadmap terbitan Authority Monetary Brunei Darussalam AMBD yang menetapkan strategi ke arah Digital Payment Nation adalah selaras dengan strategi di bawah Financial Sector Blueprint 2016-2025 FSBP serta Visi Wawasan Brunei 2035 dalam usaha untuk mempelbagaikan ekonomi secara dinamik. Menurut kenyataan AMBD, transformasi digital berkenaan akan mengambil kira tiga objektif utama iaitu keseimbangan dalam peraturan dan inovasi, penggunaan open digital payment serta kesedaran dan pendidikan orang ramai. Keseimbangan dalam peraturan dan inovasi memerlukan perkembangan dalam peraturan pembayaran yang sedia ada bagi mengekalkan kestabilan dalam sektor kewangan, mempromosikan kerjasama antara pihak-pihak yang berkenaan dan membolehkan institusi-institusi kewangan serta pembekal-pembekal sistem pembayaran untuk mencipta penyelesaian kewangan yang inovatif di negara ini. Manakala penggunaan open digital payment pula adalah bagi mempercepatkan penerimaan penggunaan solusi pembayaran secara digital yang mempromosikan interoperability pasaran dan menggalakkan persaingan secara kompetitif. Teknologi baru yang inovatif boleh mengurangkan halangan kepada penerimaan penggunaan dan memperkenalkan mekanisme pembayaran yang selamat dan kos-efektif bagi penerimaan dalam kalangan para peniaga. Sementara objektif ketiga merupakan usaha bersama di antara AMBD dan pihak-pihak berkenaan untuk meningkatkan kesedaran dan pendidikan orang ramai mengenai pembayaran secara digital agar dapat membina kepercayaan dan keyakinan terhadap penggunaannya. AMBD menjangkakan peningkatan kerjasama yang bersepadu dengan pihak-pihak yang berkepentingan dalam membangunkan platform pembayaran digital yang selamat, cekap dan berdaya tahan. Ia akan mengembangkan teknologi kewangan di negara ini serta membolehkan produk dan perkhidmatan kewangan yang baru untuk diperkenalkan. AMBD akan mengukuhkan pengurusan risiko teknologi dan keselamatan siber secara berterusan dengan memberi panduan peraturan kepada institusi-institusi kewangan industri dan juga menjalankan pemeriksaan on-site dan off-site bagi memantau dan mengawal selia pengurusan teknologi dan keselamatan siber dalam institusi-institusi kewangan. AMBD juga melancarkan Fintech Regulatory Sandbox di bawah pejabat Fintech
bagi membolehkan syarikat atau perniagaan yang berkelayakan menguji produk mereka dengan cara yang selamat dan cekap serta menerima sokongan dari segi pengawal seliaan dari AMBD. Bagi maklumat lanjut mengenai Digital Payment Roadmap for Brunei Darussalam 2019-2025, layari laman sesawang AMBD www.amd.gov.bn. Program pengupayaan untuk mempertingkatkan kemahiran golongan asnaf zakat terus dipelbagaikan. Ia bertujuan untuk membantu dalam mengurangkan kadar kemiskinan keluarga golongan tersebut. Laporannya menyusul seketika nanti. Aktiviti cuti penggal persekolahan anjuran ahli kelab perkhidmatan perpustakaan muda-mudi Dewan Bahasa dan Pustaka mencapai kemuncaknya. Majlis penutupan diadakan pagi tadi di Dewan Bahasa dan Pustaka di Ibu Negara. Penyampaian sijil kepada 38 orang peserta yang terdiri daripada ahli muda-mudi, kanak-kanak dan dewasa disempurnakan oleh Yang Berhormat Dayang Siti Rozai Marianti binti Dato' Sri Laila Jasa Haji Abdul Rahman, ahli Majlis Mesyuarat Negara. Juga hadir Yang Berhormat Dayang Nik Hafimi binti Abdul Hadi, ahli Majlis Mesyuarat Negara. Majlis penyampaian sijil adalah untuk menghargai ahli-ahli perpustakaan kerana memberi sokongan kepada Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka dan menyertai aktiviti yang diadakan sepanjang tahun ini. Antara aktiviti yang dilaksanakan, kreativiti menggunakan kertas, permainan tradisional, kerja amal dan sukan bia. ...56 orang terpilih sebagai ahli baharu Majlis Perundingan Kampung Sungai Liang di daerah Melait. Semalam diadakan majlis penyampaian sijil lantikan dan surat-surat penghargaan bagi ahli-ahli baharu tersebut di Dewan Sekolah Rendah Sungai Liang. Hadir berhormat Awang Haji Abdul Hamid bin Haji Mumin, ahli Majlis Mesyuarat Negara yang juga selaku penghulu Mukim Liang. Dengan pelantikan tersebut, kesemua ahli yang baharu diharap akan lebih dinamik dan inovatif dalam memikirkan kaedah-kaedah baharu serta produktif dan aktif. Awang Haji Mas Yose bin Abdul daripada Biro Perekonomian Majlis Perundingan Kampung Sungai Liang sementara itu menjelaskan mengenai perancangan masa depan yang dikendalikan oleh pihaknya. Buat perancangan bagi masa hadapan, iaitu antaranya ialah mengetengahkan satu produk satu kampung kepada masyarakat. Sebagai contoh, produk-produknya ialah pembuatan kuih-kuihan, kraft tangan, itu asas yang pertama. Yang kedua, mungkin kami akan melangkaui projek pertanian seperti baras ataupun buah-buahan, macam itulah, itu perancangan yang akan datang. Kami semua berharap yang tinggi untuk membawa ahli-ahli ini tampil ke hadapan serta mau bertanggungjawab dan membuat sesuatu kebaikan kepada Majlis Perundingan Kampung. Pasukan polis diraja Brunei telah menahan seorang lelaki anggota beruniform berumur 34 tahun untuk membantu siasatan berhubung satu kes kematian yang mencurigakan melibatkan seorang kanak-kanak lelaki berumur 2 tahun 4 bulan. Datuk Perduka Haji Muhammad Hassan bin Pihin Penyurat Haji Ahmad, pengarah siasatan jenayah pasukan polis diraja Brunei, menyatakan perkara tersebut semasa sidang media petang tadi. Beliau telah dihadapkan ke mahkamah dan diriman selama 14 hari bagi siasatan lanjut. Kes ini disiasat di bawah Seksyen 302 Kanun Keseksaan Jenayah Penggal 22, iaitu bunuh yang membawa kepada hukuman mati. Majlis Agama Islam Brunei MUIB melalui program pengupayaan asnaf zakat ProPAS akan terus proaktif mempelbagaikan lagi program-program pengupayaan
untuk mempertingkatkan kemahiran asnaf zakat khasnya peserta Propas dalam membantu mereka mengurangkan kadar kemiskinan keluarga dan mengubah taraf kehidupan kepada yang lebih baik dan berkecukupan. Sehubungan itu, Awang Abdul Hafiz bin Awang Muhammad dan Muhammad Shah Bidin bin Jumat telah dipilih oleh MUIB melalui Propas untuk mengikuti latihan kemahiran di Institut Kemahiran Baitul Mal, Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan di Kuala Lumpur, Malaysia. Pagi tadi berlangsungnya sesi penandatanganan dokumen menerima agihan wang zakat dan perjanjian pengajian di antara pihak Propas dengan para peserta yang terpilih di Dewan Teratai Kementerian Hal Ehwal Ugama. Penandatanganan disaksikan oleh Awang Haji Hamzah bin Haji Sabtu, pemangku setia usaha MUIB. Awang Abdul Hafiz dan Muhammad Shah Bidin merupakan dua orang asnaf zakat terdiri daripada peserta Propas. Ini merupakan penghantaran kali kedua mereka menyertai latihan kemahiran selama 12 bulan sepenuh masa dan akan mengikuti kursus seni lukis dan seni reka. Setelah tamat kursus nanti, latihan kemahiran yang diperolehi akan dipraktikkan dalam sumber mata pencarian para peserta ke arah meningkatkan kualiti hidup yang lebih baik dan cerah dengan bekalan kemahiran teknikal dan vokasional. Perkara tersebut dikongsikan oleh Awang Abdul Hafiz dan Muhammad Shah Bidin semasa ditemui oleh pewarta RTB. Alhamdulillah, saya amat bersyukur kerana telah dipilih untuk menyertai kursus seni lukis dan seni reka. Dengan menyertai kursus ini, nanti saya dapat mendalami dan menimba ilmu dalam bidang tersebutlah. Saya amat berterima kasih kepada Majlis Ugama Islam Brunei melalui program pengupayaan asnaf zakat iaitu Propas kerana memberi peluang kepada kami. Alhamdulillah, saya amat bersyukur kerana telah dipilih untuk menyertai kursus seni lukis dan seni reka ini. Dengan menyertai kursus ini, nanti kami dapat mendalami lagi dan menimba ilmu dalam bidang seni lukis dan seni reka. Terima kasih juga kepada Majlis Ugama Islam Brunei melalui Propas kerana memberi peluang pada kami. Projek Hamlah Khairiah 3.0 iaitu bantuan persekolahan bagi anak-anak yatim dihasrat dapat mendedahkan para pelajar dan warga Kolej Universiti Perguruan Ugama Seri Begawan Kupu SB dalam kerja khidmat masyarakat dan prihatin dengan keperluan golongan yang memerlukan. Tahun ini projek seumpamanya diteruskan lagi bagi 6 orang anak yatim dari beberapa buah kampung di daerah Brunei dan Muara. Bantuan disampaikan oleh Dr. Haji Abang Hazmin bin Haji Abang Taha, pemangku Rais Kupu SB. Para penerima terdiri daripada para penuntut dari tahun 7, 8, 9 dan 11 di Sekolah Menengah Masin yang berasal dari Kampung Kuala Lurah, Kampung Limau Manis, Kampung Pengkalan Batu dan Kampung Parit. Bantuan yang disampaikan melalui projek yang diusahakan oleh Pusat Bahasa Kupu SB itu dihasrat dapat meringankan beban anak yatim khususnya dalam membuat persiapan persekolahan bagi tahun hadapan. Hari Bahasa Arab disambut di seluruh dunia pada setiap 18 Disember. Sambutan ditetapkan sejak tahun 2010 oleh UNESCO, Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, bagi memperingati pengiktirafan Bahasa Arab diterima sebagai salah satu dari 6 bahasa rasmi dunia yang digunapakai oleh PBB. Pusat Bahasa Arab College University Perguruan Ugama Seri Begawan Kupu SB mengadakan sambutan seumpamanya di Dewan Ta'alim College University berkenaan. Hadir Tuan Mahmud Khamis Muhammad Al-Hinai, Kuasa Usaha Sementara Kesultanan Oman selaku Wakil Duta Besar Istimewa dan Mutlak Kesultanan Oman ke Negara Brunei Darussalam. Sambutan kali ini mengetengahkan pelibatan warga Kupu SB khasnya pelajar pusat bahasa dalam menyebarluaskan penggunaan bahasa Arab sama ada melalui pendidikan formal atau tidak formal. Juga hadir Dr. Haji Abang Hazmin bin Haji Abang Taha, pemangku RAIS Kupu SB. Majlis juga disikan dengan naduah bahasa Arab disampaikan oleh mahasiswa dan mahasiswi aliran bahasa Arab Kupu SB.
negara diramal mengalami potensi kadar cuaca aktif sehingga pagi Isnin ini. Menurut Jabatan Kaji Cuaca, kawasan rendah dan mudah banjir berisiko mengalami banjir kilat terutama jika bertembung dengan air pasang. Kejadian tanah susur dan pokok tumbang juga boleh berlaku semasa hujan lebat. Sementara kelajuan angin boleh meningkat sehingga 4-5 km sejam semasa hujan lebat atau berpetir. Sehubungan itu, orang ramai terutamanya pemandu di jalan raya dan para pelaut dinasihatkan untuk mengambil langkah berwaspada terutamanya semasa keadaan cuaca aktif. Pencapaian calon yang memperoleh sekurang-kurangnya pangkat jayad atau kepujian dalam semua mata pelajaran dalam peperiksaan sijil pelajaran agama Brunei SPUB tahun ini telah meningkat berbanding tahun lepas. Keputusan peperiksaan tersebut bagi calon-calon tahun 10 atau 11 di Sekolah-Sekolah Menengah Arab dan Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hasan Bolkiah dikeluarkan hari ini oleh bahagian peperiksaan Jabatan Pengajian Islam selaku urus setia lembaga peperiksaan pelajaran agama Brunei. Daripada 436 orang calon keseluruhan, seramai 309 orang calon atau 70.87% telah berjaya memperoleh sekurang-kurangnya pangkat jayad atau kepujian dalam semua mata pelajaran yang diduduki, meningkat 8% daripada pencapaian tahun lepas. Sementara itu, 396 orang calon atau 90.83% telah berjaya memperoleh sekurang-kurangnya 3 pangkat jayad atau kepujian dalam mata pelajaran yang diduduki. Calon-calon sekolah yang telah menduduki peperiksaan tersebut bolehlah mendapatkan slip keputusan mereka di sekolah masing-masing. Manakala calon-calon persendirian hendaklah mengambil slip keputusan masing-masing di pejabat bahagian peperiksaan di tingkat bawah bangunan Kementerian Hal Ehwal Ugama pada waktu pejabat. Calon-calon yang lulus dalam peperiksaan tersebut dan berminat untuk meneruskan pengajian ke peringkat PRAYU di Sekolah Menengah Arab Laki-Laki Hasanah Bolkiah boleh mengambil borang pendaftaran atau kemasukan ke sekolah berkenaan bermula Rabu ini mulai pukul 8 pagi hingga 2 petang di sekolah tersebut di Jalan Raja Isteri Pengiran Anak Soleha. Tarikh akhir bagi mengembalikan semula borang berkenaan ialah 3 Januari 2019. Taman Persiaran Jalan Sungai di Kuala Belait menjadi tumpuan bagi program KB Kuceria December Festival selama 3 hari. Semalam berlangsung pelancaran acara Ferry Light Tunnel yang disempurnakan oleh Awang Rizwan bin Haji Ahmad, pemangku pegawai daerah Belait. Program KB Kuceria dihasrat dapat menjana dan meningkatkan aktiviti perekonomian di daerah Belait di samping menarik minat orang ramai dan pelancong berkunjung ke daerah tersebut. Ianya juga salah satu inisiatif kerajaan bagi mengukuhkan institusi kekeluargaan di samping membuka peluang kepada para peniaga kecil serta menggalakkan gaya hidup yang sihat. Pelbagai aktiviti disediakan sepanjang program diadakan. Dalam memberi keceriaan kepada golongan warga emas, projek Bina Ukhuwah pagi tadi mengendalikan projek Senyuman Emas 2.0 sempena hari bertindak. Aktiviti berkonsepkan riadah itu diadakan di Taman Rekreasi Sungai Basong Tutong. Aktiviti tersebut dihadiri oleh ahli-ahli pusat kegiatan warga emas Tutong. Juga meluangkan masa untuk bersama mereka ialah lebih 30 orang sukarelawan belia. Dayang Nur Suziayani binti Abdullah, pengurus projek, menjelaskan projek telah dihasrat dapat meratkan hubungan silaturahim di antara golongan belia dengan golongan warga emas. Selain dapat membuka minda para belia, katanya, ia juga sebagai salah satu cara untuk mendekati lagi golongan warga emas agar mereka terasa dihormati, disayangi dengan perhatian yang cukup. Kami mau macam warga-warga emas yang di pusat kegiatan warga emas ini, diorang indah kesunyian. Kami mau diorang sentiasa di dalam keadaan gembira lah, namanya Senyuman Emas kan. Projek Senyuman Emas ini diadakan pasalnya kalau dilihat masa ini orang indah berapa fokus arah orang-orang warga emas. Kebanyakan masa ini orang fokus untuk belia sahaja. Jadinya sebab itu kami indah mau meninggalkan, mengkebelakangkan orang warga-warga emas. Jadinya kami buat Senyuman Emas ini supaya diorang merasa dihargai.
Seorang lelaki tempatan berumur 38 tahun dijatuhkan hukuman 4 bulan penjara oleh Mahkamah Majistret hari ini kerana melakukan jenayah pencerobohan di apartmen polis Lambak Kanan. Tertuduh di bawah Seksyen 447, jenayah pencerobohan ke atas Muhammad Ali Harusdi bin Timbang dibacakan bersama Seksyen 34 Kanun Hukuman Jenayah Penggal 22. Tertuduh mengaku bersalah kerana melakukan kesalahan tersebut Rabu lalu. Seorang perempuan warga negara Indonesia dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Bandar Seri Begawan atas kesalahan di bawah Akta Imigresen Penggal 17. Susi Caroline Lubis, 45 tahun dengan pasport bilangan B415855, ditangkap dalam serbuan di sebuah rumah sewa di Kampung Tanjung Bunut. Semasa serbuan, pas lawatan tertuduh didapati telah mansuh selama 477 hari. Tertuduh mengaku bersalah dan dihukum 6 bulan penjara bermula Khamis lalu. Jabatan Alam Sekitar Taman dan Rekreasi Jasri mengeluarkan denda kompaun ke atas sebuah syarikat setelah didapati melanggar undang-undang di bawah Akta Kesalahan-Kesalahan Kecil kerana membuang dan meninggalkan sampah di atas tanah lapang di kawasan tapak perindustrian Lambak tanpa kebenaran yang sah. Syarikat Shasha Food Group didenda RM500 dan diberikan tempoh 7 hari untuk membayar denda. Jika gagal, syarikat berkenaan boleh didakwa ke mahkamah dan jika sabit kesalahan boleh didenda RM1,000 bagi kesalahan pertama. Manakala kesalahan kedua dan seterusnya denda RM3,000 dan penjara tidak melebihi 3 bulan. Pasukan Setia Perdana terus bergelut untuk memburu kemenangan pertama dalam persaingan bola sepak Liga Super DST musim ini. Kekalahan kali ketujuh musim ini adalah di tangan pasukan Kota Rangers dalam perlawanan kemarin. Sementara itu, pendahulu Liga, Majlis Sukan ABDB hanya sekadar berkongsi satu mata dengan Indra SC. Pasukan Ikhlas pula mengutip tiga mata penuh setelah menewaskan Lun Bawang. Perlawanan antara Setia Perdana dan Kota Rangers berlangsung di Kompleks Sukan Brakas. Empat jaringan Setia Perdana dihasilkan menerusi Muhammad Khairul Abdul Halim, Muhammad Azim Said, Faisal Ali dan Muhammad Khairul Abdul Halim. Kota Rangers pula berjam jaringkan 6 gol menerusi Muhammad Afi Aminuddin, Hardy Bujang, Muhammad Amalul Arifin Shah Said, Muhammad Fatur Rahman Imran yang menyumbat 2 gol dan Muhammad Ashraf Fahmi Nur Syam. Kedudukan akhir 4-6 memihak kepada Kota Rangers. Di Balapan dan Padang Kompleks Sukan Negara Hasanah Bolkiah Brakas, Indra SC berjaya mengikat pendahulu Liga MSABDB yang berjersi merah 1-1. MSABDB mendahului kedudukan pada minit ke-32 hasil tandukan kemas Muhammad Razimi Ramli. Muhammad Khairul Syahmi Suhaimi berjaya menyamakan kedudukan pasukannya Indra SC 4 minit selepas separuh masa kedua bermula. Di Padang Kompleks Sukan Brakas, IKLS FC menundukkan Lun Bawang FC dengan jaringan 2-0. IKLS berjersi merah terpaksa menunggu hingga minit ke-73 untuk membuka tirai jaringan menerusi percubaan Kumin Haji Bini. Kegairahan Lun Bawang memburu gol penyamaan membawa padah apabila pada minit-minit akhir permainan, IKLS mengadakan jaringan menerusi Zul Hasbemi Haji Bahmin untuk memastikan kemenangan mutlak IKLS.